Assalamualaikum dan hai, kembali lagi kita ke siri GUI Python. Kali ini kita akan lihat cara untuk menggunakan OOP di dalam GUI Python. Baiklah, ini merupakan template GUI Python yang seperti yang anda lihat di sini. Bermaksud setiap kali ingin membina sebuah program yang ada GUI, mestilah gunakan template yang inilah. Maksudnya seperti tulang. Jadi ini tulang dia, tulang belakang dia. Kita ada library yang kita import, linter, class dan juga main function mana kita panggil app itu untuk running. Jadi di mana kita nak ubah kod ni? Jadi contohnya kalau kita tambah button ataupun label, jadi kita letakkan di dalam def ini. Jadi mari kita letakkan. Oh ya, pertama sekali, setiap kali kita ingin isytiharkan apa-apa value ataupun apa-apa komponen, mestilah anda letakkan self di depannya kerana kita menggunakan OOP. Jadi anda lihat di sini kita ada command, dan command ni kita letakkan function ataupun fungsi. Jadi di sini saya tak declare lagi, tapi kita akan declare di mana? Di atas def ini. Jadi sebelum def ini kita kena letakkan fungsi-fungsi yang lain. Def ini ni akan jadi yang terakhir lah. Dan seperti juga variables ataupun komponen, letakkan self di dalam parameter button klik ni ataupun fungsi. Dan setelah kita declare button di sini, dan kita letakkan kedudukannya di bawah. Jadi self.button .query. Jadi bila kita run, bila kita klik di sini, dia akan muncul di sini. Print click. Jadi apa yang kita nak buat hari ini ialah kita nak tambah lagi komponen, dan kita gunakan komponen yang baru iaitu entry, dan kita akan aplikasikan variables ataupun pemboleh ubah. Jadi kita ada komponen baru di sini hari ini iaitu entry. Entry ni seperti text box yang akan mengambil input pengguna.
Baiklah, dia ada error ke di sini kerana kita tidak declare lagi self.text. Jadi apa yang kita akan buat sini adalah kita akan letak variables ataupun pemboleh ubah. Jadi yang istimewa ni tentang self.text di sini ialah kita tidak menggunakan text seperti label. Dia ada text variable di sini. Jadi kita akan letak di sini string var. Ia adalah sebuah objek yang akan menyimpan string. Lihat di sini, kita ada text box di sini. Bila kita tekan klik, masih lagi kita letakkan klik. Tapi macam mana kalau kita nak paparkan apa yang kita isi dalam text box tersebut? Jadi kita hentikan dulu program ini dan kita ubah di sini. Di print di sini kita akan letakkan self.text. Kita run, dia akan paparkan di sini pi var 0. Maksudnya kita tidak dapat nilai teks tersebut lah. Jadi apa yang kita kena tambah ialah sebelum tu kita akan padam dahulu program. Apa yang kita akan tambah ialah kita akan ubah sedikit kod di sini kerana ini merupakan objek. Jadi apa yang kita akan guna di sini ialah self.text. Kita akan letak .get. Jadi barulah kita boleh dapatkan teks tersebut. Jadi kegunaan program ini ialah pada siri yang akan datang kita akan bina sebuah program yang akan menyimpan data di dalam file Excel. Jadi sekian sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.